Manakala Adun Tamin Insinyur Christopher Giras Sambang menegaskan kepada rakyat agar mengenepikan pertelagahan fahaman politik untuk menjayakan usaha Sarawak menjadi negeri maju menjelang tahun 2030. Berucap pada program Pemimpin Bersama Rakyat di Rumah Ramping Mugang, Ulu Muka Selangau pada Rabu, Insinyur Christopher Giras menyeru rakyat untuk mementingkan pembangunan modal insan. Jelasnya, dengan adanya ilmu pengetahuan, seseorang itu akan lebih berjaya. Pada majlis tersebut, Insinyur Christopher Giras telah mengumumkan dana projek kecil luar bandar MRP berjumlah RM24,000 untuk Jawatankuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK Rumah Ramping dan RM5,000 untuk semua biro rumah panjang Ulu Muka. Terdahulu, beliau turut merasmikan tiga jabatan di Jalan Ulu Muka.